Kini terdapat hampir 1,000 lebih pengendali rumah jagaan warga emas di Malaysia dan tiada pihak yang menjadi jejambat untuk menyalurkan masalah golongan ini. Prihatin dengan keadaan itu, satu persatuan baru yang dikenali sebagai Persatuan Pengendali Jagaan Berkediaman Warga Emas se-Malaysia bakal ditubuhkan dalam masa terdekat. Persatuan itu antara lain akan membawa masalah dan rungutan operator rumah kebajikan ini kepada pihak berkuasa. Kami sekarang membuat roadshow di seluruh negeri di Malaysia untuk mendapatkan semua pusat jagaan di Malaysia untuk mendaftar sebagai ahli persatuan ini. Tujuan utama kami mendapatkan semua pusat jagaan ini untuk bersatu adalah untuk satu suara untuk beritahu kerajaan bahawa dalam lebih kurang hampir 1,000 pusat jagaan, ramai yang tidak tahu cara dapat lesen, ada yang tidak tahu undang-undang yang diperuntukkan di setiap negeri berlainan, dan dengan adanya satu persatuan untuk menjaga semua pusat jagaan, kami ada satu suara untuk memastikan setiap masalah yang dihadapi oleh semua pusat jagaan boleh diselaraskan. Antara masalah yang dihadapi operator ini ialah undang-undang yang tidak mempunyai keseragaman di seluruh negara, pihak berkuasa tempatan PBT negeri yang mempunyai skop berbeza dengan permohonan lesen pengendali dan urusan kelayakan yang ditetapkan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM dan rumah kebajikan yang tidak berdaftar dengan kementerian atau pengendalian rumah warga emas oleh pertubuhan agama. Tapi arah lesen beladak lesennya cuma 361 saja. So kalau boleh, semua boleh join sekali, apa-apa pun masalah pun boleh tolong. So tak payah fikir tak lah lesen nak buat bisnes apa, itu memang tak betul lah. Ini bagi orang tua-tua fair lah. Mereka boleh main pun ada lesennya, mereka akan manggil bagi, dia boleh tolong yang ramainya, boleh tahu mana ada satu lesen, semua dia boleh tolongkan orang tua-tua. Manggil bagi, bagi saya tengok ini memang manggil bagi. Pertubuhan ini akan menjadi orang tengah dalam membawa suara operator kepada kerajaan dan bertindak sebagai pemantau dalam menangani sebarang masalah yang dihadapi. Satu konvensyen melibatkan semua pengendali rumah jagaan akan diadakan di Universiti Putra Malaysia pada 28 April depan dan program itu dijangka akan dirasmikan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail yang juga Menteri Pembangunan Wanita, Masyarakat dan Keluarga. Laporan Phil Gabriel untuk Selamat Pagi Malaysia.